Okay, so the topic for today is queue. Alright, queue. So as in the image shown here, okay, you can see that there are peoples that are in queue. Okay, yang kita faham sekarang ni queue, kalau translation dia adalah uh, kita beratur kan ataupun aturan. Okay, things that are in queue dalam aturan. Okay, dalam barisan yang beratur. Kan kita tengok di sini image queue. So we can apply the concept of queue in data structure. Okay, untuk simpan data, kita juga boleh apply, boleh menggunakan konsep queue ni. Okay, kita tengok sini. Ada barisan dia, barisan dia. Okay. So the objective for this chapter is understanding on queue. Okay, and then we are going to take a look on the operations on queue, and then the applications of queue. Okay, where can we use this queue? Okay, so kalau kamu tengok di sini gambar rajah ni kan, selalu apabila kita pergi ke sesuatu tempat, kita kena ambil nombor giliran kan. So this is the process of queuing lah. Okay, dia ada dia punya turutan dia. So bila turutan tu kita kena tunggu queue kita baru kita boleh perform. Kita nak melakukan apa. Okay, so application of queues. Okay, first is we can use queue for scheduler. Okay, scheduler. Kalau kamu boleh relate dengan subjek 207, okay, ataupun operating system, ada section berkenaan scheduler kan, scheduler. So scheduler, what it can do is can be used for controlling access to shared resources. Okay, now we are living in the world of IR 4.0, okay, where everything's online, okay, Internet of Things. Most of the things are online. So when it is online, means that it can be shared. Okay, bila dia boleh online, it is connected through a network, meaning that that resource ataupun resources can be shared with others. Okay, meaning many people can use one resource. Okay, so for that we need a scheduler. Okay, to determine the queue. Okay, so scheduler also can be used to maintain queues for printers job. Okay, for example, contoh resources yang kita ada adalah printer. Kan, printer kita connectkan printer tu kepada network. Sama ada melalui wired, okay, LAN cable ataupun wireless. Kan, sekarang ni dah boleh wireless kan. So, bila wireless, meaning several komputer ataupun laptop boleh access printer tersebut. Okay, so what if several people ataupun several computer want to use the printer at the same time? Kan? Macam mana kalau ramai orang yang ada akses kepada printer tersebut nak print dalam masa yang sama? Kan tiba-tiba sentak pula nak print kan? So the process of printing tu dia akan ditentukan oleh queue. Queue yang ditentukan oleh scheduler. Scheduler yang akan manage queue ni. Can maintain queues of this input or output request. Ini relate dengan kita punya PC. Kita punya komputer pun relate juga untuk input dan output. Kan kalau kamu tengok, kalau kamu dah belajar dalam CSC 204 ataupun operating system, setiap proses yang kita minta komputer tu lakukan, okay, proses tu ada queue dia. Queue tu akan ditentukan oleh scheduler ni. Okay. Scheduler ni akan tentukan, okay, so ada task 1 masuk, so dia akan dimasukkan ke dalam queue. So setiap task tu akan diproses mengikut aturan queue tu. Okay, Q1, Q2, Q3 and so on. Okay, so dia ada punya step-step dah. Okay, kadang-kadang kita nampak sesuatu proses tu dijalankan secara serentak oleh komputer kan. Contoh kita buka Microsoft Word, and then at the same time kita juga buka YouTube, and then dalam kita buka YouTube melalui Google Chrome. Okay, so meaning kita melakukan proses yang sama, Microsoft Word, Google Chrome, kan? Nampak seolah-olah berjalan secara serentak, tetapi actually dia tak serentak, dia ada queue dia. Cumanya komputer zaman sekarang, zaman moden ni dia dah semakin apa RAM dia semakin tinggi, semakin laju. So proses tu nampak seolah-olah ia berjalan secara serentak. Okay, actually dia ikut queue. So that's what is mean by queue. Alright. So berbalik kepada printer. Untuk printer kan, have you ever see the printer status that stated about the spooling? Pernah tak kamu tengok spooling dalam printer punya status? Ataupun kamu macam mana? Smooth
saja, smooth saja bila kamu guna printer. Pernah tak jumpa bila kamu buka, kamu print kan guna printer, and then kamu buka status, dia naik spooling status. Anyone pernah tak berjumpa dengan situasi macam tu? No. Alright, so kalau printer kita ada satu status yang dinamakan sebagai spooling. Spooling tu maksudnya uh, ada proses printing tu dalam queue. Dia ikut queue. Dia ikut proses. So dalam printer dia menggunakan term spooling. Okay, maksudnya adalah queue lah. Okay, kita nak print dalam satu komputer, dia tak boleh print serentak semua benda kan. Dia akan keluar setiap satu one page per page. Jadi bila one page per page, dia kena ikut queue. Kena satu-satu. Habis print satu page, page kedua, ketiga, keempat and so on. Okay. So printer ni contoh mudah lah untuk kita relate dengan queue. And then for the simulation of real world situations, okay, use queues to simulate waiting lines, queues in real scenario. Okay, kalau kamu tengok gambar rejah di sini kan, okay, nampak sini, public places such as bank, service counter and ticket counter, okay, for bus, train, flight check-in. Okay, kalau kamu tengok di sini, everything are in queue. Okay, contoh di real world kan, kita pergi bank, nak berurusan dengan bank, so kita kena ambil number. Kan, ambil number, so dia ada number dia. Ada queue dia. Number 1, 2, 3 and so on. Kita tak boleh potong queue. Dia ada queue. So kita kena ikut aturan queue tersebut. Okay. And then also can be applied for telephone operators. Okay. Queuing system for handling calls to toll-free numbers. Okay, untuk toll-free numbers ataupun kita nak call apa? Perkhidmatan sesuatu kan yang menggunakan toll free. Contoh kita call apa? Customer service. Okay, customer service kan kamu tengok image di sini kan. Ini adalah operator yang terlibat untuk handle customer service. Okay. Kadang dalam masa yang sama terdapat beberapa call yang masuk serentak. So bila masuk serentak tu dia akan masuk mengikut queue. Okay. Queue, and then bila dia masuk queue, dia akan pass lah queue tu ke operator-operator yang available. Okay, so kalau tak semua operator tak available, so pemanggil tu, caller tu akan berada dalam queue. So bila queue seterusnya dah habis, baru dia akan masuk. Okay. Okay, now kita berbalik ke konsep queue dalam data structure. Okay. For queue in data structure, it represents a waiting line. Okay, kamu cuba bayangkan untuk queue dalam data structure ni, dia berbentuk waiting line. Kan bawah ni, nampak satu line kan? Satu line. So queue boleh jadi, kita boleh imagine sebagai, secara konsepnya, data yang masuk adalah berbentuk waiting line. Okay. And then it also apply the concept of first in, first out, FIFO data structure. Okay. First in will be the first out. Okay. Maksudnya first, data pertama yang masuk akan jadi data pertama juga yang keluar. Dia tak boleh data last keluar. Okay, data yang last yang keluar. Okay, data yang pertama masuk ke dalam queue akan menjadi data yang pertama dikeluarkan. Dia flow dia macam tu. Dia tak boleh vice versa. Okay, nodes are removed only from the head of the queue and are inserted only at the tail of the queue. Okay, kalau tengok di sini kan, kita ada queue. Okay, queue ni, contoh queue ni. So let's say S ni data yang pertama, follow by 31, C, A, 3, 12, B, 31 kan. So S data yang pertama masuk dan S juga data pertama yang di-remove ataupun dikeluarkan. Okay. And then so on lah. And then data yang baru masuk inserted only at the tail. Data yang baru dimasukkan akan dimasukkan di tail ataupun di belakang dia. Itu turutan untuk queue. Sama macam real life lah kan. Kita bila kita ambil number, dia start from 1. 1, 2, 3 and so on. Kita tak start from 10, 9, 8. So macam tu lah juga. So bila kita start dengan 1, so nombor yang 1 dulu yang akan dilayan kan dalam queue untuk apa-apa servis kan. Kita akan panggil nombor 1 dulu. So bila nombor 1 dilayan, so nombor 1 dikeluarkan. And then nombor 2, nombor 3 and so on. Sampailah yang terakhir. Okay, and then bila ada customer baru nak masuk, dia akan masuk di belakang lah kan. Di belakang, akan di-queuekan di belakang barisan ni, waiting line ni. Itu adalah konsep queue. Okay.
yang kita boleh relate dengan first in first out ataupun short term dia adalah FIFO. Okay. Insert operation is known as NQ ataupun dia punya short word dia adalah NQ ni. Okay. Insert operation NQ, and then remove operation is known as DQ. Okay, bila kita NQ maksudnya kita masuk di belakang. Nampak tak? NQ masuk di belakang. Kalau DQ remove daripada depan. Okay. DQ remove daripada depan. Masuk daripada belakang, remove daripada depan. Okay. So the first data to be NQ will be the first data to be DQ. Okay, data pertama yang masuk akan jadi data pertama yang dikeluarkan ataupun DQ. Okay, sampai sini you all boleh faham konsep dah. Ada soalan ataupun tak faham? Ataupun nak saya ulang? Okay ya. So konsep dia mudah saja. Data pertama masuk akan jadi data pertama yang dikeluarkan. Okay, so dia masuk. Data seterusnya akan masuk di belakang. And so on. Itulah secara barisan lah kan. Sebab Q ni kita dah pernah alami lah dalam apa-apa situasi di real life pun. Okay, NQ. Kita tengok NQ ah. NQ tadi, process of inserting a data. Insert operation is known as NQ. Okay, so let's say this is Q. Okay, Q untuk naik roller coaster. Okay, so here kita ada first data. So kita NQ the first data. So the first one will be head. Okay, head. Ni first data. First data masuk. First person yang masuk. Okay, the first person as the first data will be the front ataupun head. And then masuk customer yang kedua. Customer yang kedua dia akan masuk daripada belakang kan. So dia akan jadi kedua. And then masuk yang ketiga. Okay, yang ketiga pun masuk daripada belakang. So customer yang terakhir ataupun data yang terakhir akan dikenali sebagai back ataupun tail. And then sebagai contoh di sini kita ada 3. So the size will be 3. Okay, so the size of this queue is 3. Okay, this is the process example ataupun analogy of NQ. Kita masuk first one, and then masuk yang kedua, masuk ketiga. Okay, dia akan masuk daripada belakang. Okay, dia tak masuk daripada depan, masuk daripada belakang. Next, for DQ, remove operation is known as DQ. Okay, it remove an element from the front of the queue provided the queue is not empty. Okay, so macam ni, contoh ni kan. So, bila kita NQ, okay, customer pertama masuk, kita NQ lagi, customer kedua masuk, nampak dia masuk di belakang kan. NQ lagi, customer ketiga pun masuk. So, dia masuk daripada belakang. So, itu adalah NQ. Bila nak DQ, customer pertama lah yang akan DQ, kan? Customer pertama yang masuk dalam queue ni, dia akan naik roller coaster. So, kita akan DQ yang pertama dulu. So, DQ keluar. Yang pertama keluar. And then, bila dah pertama ni keluar, tinggal yang kedua. Kedua akan jadi front ataupun head. Next sampai turn yang kedua, so kedua pun keluar. Follow by yang ketiga, which is last one. Okay. So that's why we call it as first in, first out. Yang pertama masuk, yang pertama akan keluar. Itu konsep queue. Alright, this is the operations on queue for the Java coding. Okay, tadi secara analogi kan nak bagi kamu nampak bayangan proses queue and DQ tu macam mana. Sekarang kita tengok pula untuk data structure Java coding apa yang kita boleh guna. Okay, the first one is initialize queue. Okay, initialize the queue to an empty state. Okay, so macam yang DQ ni, proses DQ, okay, saya patah balik tadi, proses DQ hanya boleh dilakukan provided the queue is not empty. Hanya jika queue tersebut tak empty, maksudnya queue tersebut ada data, baru kita boleh DQ kan. Kalau queue tu tak ada data, kita nak DQ apa? Tak perlu DQ. So that's why di sini kalau kamu tengok kita ada empty queue ni. Okay, so the first thing first is we need to initialize the queue. Macam biasalah, kita create queue and then kita initializekan queue tu kepada empty state. Kan, kita baru nak buat queue. Dalam Java coding kita baru nak buat, kita initialize the queue. Okay, so because it is the new queue, so we initialize queue to an empty state. Next, the operation that we can do is empty queue. Okay, determines whether the queue is empty or not.
Okay. If the queue is empty, it return the value true. Otherwise, it return the value false. Okay, so sebelum kita melakukan sesuatu operation, kita boleh check sama ada queue tu empty or not. Kita kena check. Okay, untuk menentukan proses yang kita boleh lakukan kepada queue tersebut. Kalau empty, apa kita boleh buat? Kalau not empty, apa kita boleh buat? Itu function untuk is empty queue. Next is full queue. Tadi check empty or not. Sekarang kita check pula. Determines whether the queue is full. Kita check pula, adakah queue tu full? Kan? Apabila kita create satu queue, kita boleh letakkan kita punya maximum size. Kita boleh letak maximum size of the queue. Jadi dengan adanya maximum size of the queue tu, kita boleh detect lah adakah queue tu full or not. Okay, if the queue is full, it return the value true. Otherwise, it return the value false. Okay, so kalau sama juga macam empty queue tadi, full queue juga kita perlu check untuk menentukan apakah proses yang kita boleh lakukan seterusnya. Okay, so kita boleh check sama ada queue tu empty ataupun full. Okay, selalunya untuk empty queue ni adalah kita nak tentukan apabila kita nak DQ lah kan, kita nak keluarkan queue kan. Manakala full queue ni selalunya kita gunakan apabila kita nak end queue ataupun masukkan data end queue, insert a queue. Dan kalau data tu penuh, macam mana kita nak masuk kan. Next, okay, since kita dah ada queue, kita dah ada data in queue, let's say. So when we want to get a value, we can use the method get front. Okay, return the front, which is the first element of the queue. The queue must exist. The queue must exist. So kita kena check lah. Kita akan check empty or not kan. Get front sebab dia cakap the queue must exist. Whenever it is exist, it must have queue lah inside it. Okay, perlu ada data lah dalam queue tersebut untuk kita mendapatkan value yang pertama, the front value. Okay, next we can also get the back value. Return the real or last element of the queue. The queue must exist. So jangan confuse dengan end queue ataupun add queue dengan delete queue. Okay. Back ni maksudnya kita boleh dapatkan data yang queue terakhir. Tapi kita dapatkan data saja. Kita dapatkan value saja. Bukannya kita remove ataupun kita add. Okay. Kalau kita nak dapatkan data ataupun value saja, kita boleh dapat daripada back. Tapi kalau kita nak remove value, which is delete queue ni, kita kena remove from front. Okay. Next is add queue. Add a new element to the rear. Okay, belakang, last of the queue. The queue must exist and must not be full. Okay, so apabila kita nak add queue, queue tu perlu exist, perlu ada lah. Kita dah initialize lah. Kita dah create dan kita dah initialize, and then kita boleh add, baru kita boleh add queue kan. So that's why we need to create the queue first. Kita perlu create queue, initialize it to empty, then we can add the queue. And must not be full. Nampak? Must not be full. So kita kena check function is full queue. Okay, whenever we want to start adding the queue. Okay, apabila kita nak start add queue, kita kena make sure queue tu exist dan kita kena make sure queue tu not full. Okay, kalau queue tu full, kita tak boleh masuk data kan. So this is where this is full queue method function. Okay, so when we add data, the data will be add to the rear, akan masukkan belakang lah. Kalau dia data yang pertama, dia akan jadi first. Okay, kalau data yang pertama, that data will be the first queue. Okay, and then bila ada data baru masuk, akan masuk second. Data baru masuk third, fourth, and so on lah. Next is delete queue. Okay, is the process of removing the front element of the queue. Okay, remove the front element. Nampak keyword dia. Tadi add queue, add the rear kan. Mana kena remove from front of the queue. The queue must exist and must not be empty. Terbalik pula dengan add queue tadi. Okay, untuk add queue, the queue must not be full. Tapi untuk delete queue, the queue must not be empty. Okay, untuk delete, queue tu kena ada value. Baru dia boleh delete kan. Kalau queue tu empty, dia nak delete pun. So this is where is empty queue function. Okay, untuk delete queue, kita kena check whether the queue is empty or not.
So kita gunalah function isEmpty ni, isEmpty queue ni. Okay, so far faham? Boleh ya? Boleh ya? Alright. So queue ni mudah ya kan. Tengok tajuk. Tajuk pun queue. Satu term je kan. So nampak sangat mudah tu nampak mudah masuk NQ DQ. Okay, settle kan. Alright. Next. Operations on queue. Kita sambung lagi. Kan tadi kita dah check dah. Kita dah initialize. Kita dah check empty or not, full or not, and then kita get front, get back, and then kita add queue, delete, remove queue. Next, apa yang kita boleh buat juga adalah searching. Kan, searching. Search a particular element in queue. Okay, kita nak search sesuatu elemen kan. Dalam queue tu kita masuk objek person. And then we want to search the person that has the name of Abdullah kan. So kita boleh search. Check and get the elements using DQ method. Tapi kena ingat, untuk searching ni kita perlu apply DQ method. Maksudnya kita kena remove data. Okay. Queue must be DQ ataupun remove data in order to traverse the queue. So macam konsep ni, kan nampak tak? Bila kita insert queue kan, contohnya queue kan. So apabila kita nak search dalam queue ni, kita kena remove satu-satu. Sampailah kita jumpa data yang kita nak cari tu, yang kita remove S. Let's say kita nak search number 3. Okay, number 3. So what we need to do is kita remove S dulu. So S tak jumpa. And then kita remove 3. No. Remove pula C. No. Remove pula A. No. And then remove 3. Bila remove 3 baru kita dapat, oh data yang 3 ni data dia 3. So daripada situ baru proses searching kita jumpa. Kita jumpa the exact value. So what I want to say here is that when we want to search, we need to DQ the queue first. Kita kena DQ dulu. And then only then we can perform the process of searching. Okay. Remove data from queue must be kicked and sent into temporary queue if the data need to be used again. Tapi kena ingat, kita DQ tu hanya untuk proses searching. Okay. Kita DQ satu data tu hanya untuk proses searching. So apabila proses searching, maybe next time kita nak guna lagi queue tu. Jadi apabila kita nak guna lagi queue tu, data yang kita remove tu kita akan simpan dalam temporary queue. Okay. So kita remove. Kita ada Q1. Okay. Q1. So kita nak search daripada Q1. So kita remove satu-satu kan. Apabila kita remove satu-satu sampai habis queue tu, and then kita pun jumpa value kita nak cari. Data daripada Q1 tu kita store dalam temporary queue, which is Q2. Let's say kita tambahkan sebagai Q2 kan. So sekarang ni Q1 dah empty, sekarang ada Q2. Data yang kita remove tadi ada dalam temporary queue. Kita namakan sebagai Q2. Okay. So let's say kita nak gunakan balik data tu kan. Kita nak searching. And then next step kita nak buat proses lain pula kan. So apabila kita nak gunakan lagi, kita kena masukkan balik data di temporary queue tu, masukkan balik ke Q1. Kan. So daripada temporary queue which is Q2, kita DQ and NQ it back to Q1. Masukkan balik. Itu proses dia. Okay. Untuk melakukan searching, kita kena DQ, masukkan dalam temporary queue, and then next time if you want to use it again, kita kena masukkan balik data daripada temporary queue ni, masukkan balik ke queue yang asal tadi. Okay. In queue, the order of the data will not change after an inserting process using temporary queue. So dengan itu, walaupun kita masukkan data tu ke temporary queue, order dia, turutan tu tak akan berubah, tak akan lari sebab kita masuk ikut queue kan. Jadi bila masuk dalam temporary queue pun, data pertama yang kita DQ akan jadi data pertama yang masuk dalam temporary queue. Kan? Betul, bila kita masukkan balik ke queue yang asal, dia akan ikut turutan lah. So dia takkan lari. Okay? So that's why, sebab itu kita boleh gunakan balik data yang kita DQ tu. Provided that we store it in temporary queue. Okay? Melainkan, unless we want to really remove that data. Melainkan kita memang nak remove data tu.
Kalau kita memang nak remove data tu, baru kita tak perlu store dalam temporary queue. Okay. Macam searching ni kita nak search kan, kita nak mencari, nak search saja. So kita akan guna balik. Okay, tapi kalau kita nak delete, nak delete bilangan queue. Okay, ni dah settle. So kita pun nak delete kan. Kalau delete, baru kita tak perlu store dalam temporary queue. Okay. Okay, implementation of queue as array. Nampak? Queue boleh digunakan dalam beberapa bentuk data structure yang lain. Okay. A queue, kita tengok dalam array. A queue is a first in, first out ataupun FIFO data structure. So, first yang masuk akan ada di index 0 lah kan. Dalam array ni, kita ada array 0, 1, 2, 3 sampai 7 kan. So, data yang masuk, baru masuk akan berada di index 0. Okay, let's say kita ada queue yang dinamakan sebagai my queue. Okay, my queue. Data first masuk, which is 17, 17, will be inserted at index 0. And then 23 will be inserted in index 1, 97, index 2, 44, index 3. Okay. This is accomplished by inserting at one end the rear and deleting from the front. Okay, ni proses FIFO. Kita tengok proses FIFO. So, apabila first value inserted in the index 0, okay, so index 0 will be the front. Kan? And then last data dalam queue tu is in index 3. So the rear position will be index 3. Okay, ini belakang, ini depan. So next, whenever a new data will be inserted, we go to the 4 and then 5, 6, 7 sampai penuh lah kan. In case kita set the queue maximum size to 7. Okay, kalau kita set maximum size to 7, ataupun kalau bilangan dia ada 8 lah, sebab kita start from 0 kan. Bila 7, next kalau full dah tak boleh masuk data. Okay, dia takat 7. Okay, to insert, put new element in location 4 and set to rear 4. Okay, so bila kita insert, kan sekarang ni, now 44 is the rear position, which is 3, index 3 kan. Data 44 ada di belakang ataupun tail yang berada di index 3. Next, kalau kita nak masuk, kita akan masuk di index 4 kan. Let's say kita masuk 50. Okay, so 50 will be index 4 and then we set the rear to index 4. Rear ni dah tak jadi 3 lah, rear akan jadi 4 lah. Okay, bila 5, rear pun jadi 5. 6, rear jadi 6. 7, rear jadi 7. Bergantung pada bilangan data yang masuk. Okay, tapi dalam contoh ni, maksimum ni adalah 7. Okay. Next, to delete, take element from location 0, set front to 1. Okay, next bila kita delete kan, kita kena delete yang first dulu. So, kita delete 17. Bila kita delete 17, so 0 has no value. 0 dah tak ada value. Okay, so we need to set the new front, okay, which is 1. So 1, index 1 akan jadi front yang baru. Okay, and so on lah apabila kita delete kan. Bila kita remove yang ni, so bila index 0 dah kosong, no value, so dia dah tak ada dalam queue. So bila tak ada queue, next adalah 1 lah. Index 1 akan jadi the new front ataupun the new head. Okay, apabila kita perform delete. Kalau kita insert, rear akan bertambah. Kalau kita delete pun, rear akan berganjak. Okay. So, contoh macam ni. Okay. Initial queue. Tadi macam tadi kan, kita ada 17 as front at index 0. And then 44 as rear at index 3. Then we insert value 333 after insertion. So, 333 will be the new rear. Okay, akan jadi belakang, tail yang baru in index 4. Kan? So, rear will be 4, front still 0. But next, we want to delete 1. Sorry, we want to delete the first queue, which is in index 0. Kan, kita dah delete lah. Okay, nak delete daripada depan, okay. Belakang tak boleh delete. Belakang hanya tambah. Depan delete. So, kita buang yang depan. Delete depan. Remove. So, front will be in index 1. So, kita akan ada front yang baru. New front, which is in index 1. And then the value is 23. Okay. So, itu adalah proses lah apabila kita tambah dan kita delete. Tapi kalau kamu tengok sini, notice how the array contents crawl to the right as elements are inserted and deleted. Kan? Kalau kita delete dan kita insert, okay, nampak dia akan bergerak.
ke kanan kan sampai habis. Okay. This will be a problem after a while. Proses ni akan jadi problem apabila contoh kita insert penuh dah sini. Kan penuh dah. And then kita pun remove di index apa ni? Index 6 kan, ni index 6 kan. Let's say lastly ada value di sini. Sekejap, ni tengok. Kita pun insert sorry ni 3 and then 4. Okay, so kita masukkan value kan. Then kita pun dah remove. Kita remove. Ni dah remove. Okay. So final. Ni akan kosong kan. Index 0, 1, 2, 3, 4 akan kosong. So kita tinggal final 3. Okay, so kita pun remove 2. Nak insert tak boleh dah. Kan sebab 4 ni dah di maximum size. Tak boleh nak tambah dah kan. And then kita pun remove 3. Tinggal 4 kan. And then kita remove 4. So bila dah full, dah habis remove, kita dah tak boleh nak insert. Sebab dah penuh lah. So macam mana nak masuk balik ke 0 ni. So ini yang dimaksudkan dengan this will be a problem after a while. Ini akan jadi problem lah. Kan? Bila kita dah delete yang index terakhir, tapi kita nak tambah belakang-belakang kan. So ni dah sampai yang belakang sekali. Dah sampai ke index yang paling last. So macam mana kita nak tambah lagi, dah tak boleh dah. So ini akan jadi problem, and then kita tengok macam mana kita nak tackle problem. Okay, sampai sini. Any question? Faham atau tak faham? Nampak atau tak nampak? Konsep Q ni, secara konseptualnya. You all boleh faham tak? Boleh Okay, so macam saya beritahu tadi, Q ni apabila kita add and delete, dia akan bergenjak ke kanan kan. Kanan-kanan sampai ke maximum size. So bila maximum size, dia akan jadi problem. So bila problem, di sini kita akan menggunakan dalam for looping tu kan, kita nak for looping, kita nak add value kan. Untuk increment punya part, kita akan guna coding ataupun konsep yang berbeza sikit, yang kita akan explore sekejap lagi. Okay, cumanya saya nak tanya setakat ni, you all boleh faham atau tak boleh? Okay. Akmal okey kan? Akmal dah okey, yang lain macam mana? Boleh saya proceed ataupun nak saya ulang? Okay, Faiz Nabil okey. Okay, Zafran okey. Alright, so semua tak memberikan respon, so saya ulang, so saya proceed Alright, so kita proceed. Next, we take a look on implementation Q as linked list. Tadi as array, sekarang kita tengok linked list pula. Boleh menggunakan Q. Okay. Sebabnya proses kita masukkan data adalah menggunakan Q. Okay, to end Q ataupun add a node, find the current last node. Okay, nampak ni contoh, let's say ini adalah node to be enqueued, node baru nak masuk. Okay, first kita ada 44, 97 and 23. Okay, kita ada 3 value node ni dalam linked list. Okay, 44 akan jadi first, 23 akan jadi last. Okay, so kita dah tahu lah. Dalam linked list tu ada 3 elemen. 44 is the first ataupun head, 23 is the last ataupun tail. Okay, to add, kita ada new node. Kita ada node baru yang kita nak tambah dalam linked list tu. Okay, how we can do it is find the current last node. So kita pun cari node apa yang last. 23. So 23 is the last node. So what we need to do next is change it to point to the new last node. Okay, dalam linked list, node yang terakhir untuk bahagian address ni dia tak ada address untuk next node. Kan dia akan jadi null. Jadi apabila kita ada node baru, kita boleh ubahkan address tu daripada null ke node yang baru kita nak node enqueue tu. Kan let's say kita nak enqueue node baru ni adalah 17, this one kan. So kita tambah, kita enqueue masuk,
And then kita change point, kita setkan direction tu. Next, 23.next equal to this new node. So daripada bila kita next tu, dia dah ada direction. Kita dah linkkan dah. Daripada yang ni last, kita point ke new node ni. Kan kita dah enqueue kan. Enqueue. So after 23, we have another new node which is 17. And then change the last pointer to the list header. Okay, so ini list header, list header. So apabila kita dah enqueue new node, so this new node yang lama ni tak akan jadi last dah, tak akan jadi tail dah. So kita kena change the pointer yang last ni. So kita change, kita pun change last will be 17. So 17 will be the new last of this linked list. Itu adalah proses kita insert. Okay, proses kita insert. So saya ulang sekali lagi. Let's say kita dah ada linked list, kita dah ada 3 node, 44, 97 and 23. Okay, and then we want to enqueue new node. Okay, that has the value of 17. Kita nak enqueue node baru yang ada value 17 here. What we need to do first is we need to find the current last. Kita pun find. Okay, kita jumpa 23 is the current last. Why? Because dalam 23 ni dia tak ada next address. Dalam 23 ni next address dia adalah null, no value. So kita pun tahu lah, 23 ni is the last node. So kita change its point to the new last node. Kita change daripada null, kita change kepada node yang baru which is 17. So kita pun point lah. Kan nampak arrow ni. Arrow ni menandakan kita telah menghubungkan dia, linkkan dia, okay, kepada new node 17. So bila kita dah link new node 17, 23 ni dah tak jadi last. So bila dah tak jadi last, kita kena ubah lah kedudukan last tu. So kita change the last pointer in the list header. Ni list header. So kita pun change. We have the new last which is 17. Okay, ni last. Last, kita pun ubah ke 17. So that's how we enqueue a new node in a linked list. Okay. Next, DQ pula. Kan tadi kita enqueue. Enqueue macam mana nak tambah kan? Nak tambah kena tambah detail di belakang. Manakala untuk DQ, kita kena remove from front. Kita kena remove yang first lah. Okay, kita remove yang first ni. Okay, so what we need to do untuk DQ? To DQ or remove a node, copy the pointer from the first node into the header. Okay, maksudnya kita just change. Kita just change first node dalam header ni. Okay. Kita just set new node equal to, first node equal to 97. So dia akan point ke 97. So ini secara tak langsung dia akan di DQ. Dia dah tak jadi the first node kan. Dia dah tak jadi head ataupun first node, dia pun akan di remove. So now we have 97 as the first node in the linked list. Okay. So di situ kita dah buang dah remove dah 44. Bila dah remove, so link ni terputus lah. Terputus. First ni dalam header ni first akan jadi 97. So 97 is the new node. The new first. Okay, the new head. Tu proses kita DQ. DQ kalau dalam link list ataupun dalam array yang depan lah. Depan. Kalau NQ masuk di belakang, tail. Okay, so hopefully kamu boleh nampak lah dari segi conceptual, dari segi gambaran bagaimana queue ni berfungsi dalam array dan juga linked list. Okay, so dia boleh diaplikasikan dalam array dan juga linked list. So daripada segi konsep ataupun di gambarannya macam ni lah. Okay, kalau ada soalan boleh tanya. Next, we take a look in term of coding. Sekarang kita tengok dalam bentuk coding pula. Tadi dalam bentuk konseptual, dari segi konsep, dari segi gambaran kan, kita ada gambar aja macam mana ia berfungsi. Sekarang kita tengok macam mana ia berfungsi dari segi coding. Okay, coding implementation. Okay, so to use queue, we can use queue extends linked list class. Kita boleh extend linked list class untuk menggunakan queue. Okay, untuk menggunakan queue kita extend linked list class. Okay, so dalam queue yang extend linked list class, method yang ada adalah constructor, okay, default,
Sebab kita akan create, kita akan initialize queue dalam keadaan empty queue. So kita guna default constructor, and then we want to end queue. End queue is insert element at the end of queue. Okay, method untuk queue ni, pertama constructor, kedua kita nak end queue, kan kita nak add element. Next kita nak dequeue. Okay, kita nak menggunakan method dequeue to remove element from front of queue. Tadi add from at the end, end queue at the end, insert at the end. Manakala dequeue, remove from front, kita akan buang daripada depan. See, itu dequeue. Okay, after we finish operating on end queue or dequeue, next we can also get the front element. Okay, get front adalah kita nak dapatkan elemen yang pertama, manakala get the end element, kita dapatkan elemen yang terakhir. Okay, next is empty. Check if queue is empty. Kita nak check lah untuk kita melakukan sesuatu operation yang kita nak dequeue. Kita kena check dulu dia empty or not. Kan, kalau empty kita tak boleh dequeue sebab memang dah empty. Okay, kalau nak sepatutnya ada satu ya, sepatutnya is full. Is full pun boleh tambah sini untuk proses enqueue. So kita nak insert, kita check adakah coding tu full, queue tu full or not. Okay, initialize queue. Okay, apabila kita initialize queue kan, actually apakah yang berlaku dalam proses untuk initialize queue tu. Okay, kita nak create queue. Bila kita create queue, kita kena initializekan kepada empty state. Ini adalah codingnya. Okay, coding dalam kelas queue yang mana ianya berfungsi untuk initialize queue. Kita create queue dan kita nak setkan queue yang kita create tu kepada empty state, keadaan yang kosong. Queue ada tapi kosong, belum masuk data. So this is it. Public void initialize queue, kita namakan method tu sebagai initialize queue. Then what it do is for, okay, int equal to queue front. Buat kalau for looping biasa, kita akan guna int I equal to 0 kan. Tapi untuk queue, 0 tu kita ubah kepada queue front. Bila queue front tu, queue yang pertama lah. Kan queue yang di depan sekali. Sama lah konsep dengan I equal to 0. Untuk queue, kita guna queue front. Next, untuk condition. Berapa kali dia boleh loop. Kita set I less than queue rear. Queue rear, queue yang belakang, queue yang last. Kan, kita nak ulang, of course kita nak ulang sampai queue yang belakang lah kan. Queue yang belakang. Bila sampai belakang, dia akan stop the condition. Okay, sama juga macam kita guna for looping yang biasa sebelum ni. Dalam for looping yang biasa, untuk condition ni kita set I less than length ataupun I less than size kan. So untuk queue, kita guna queue rear. Sebab sampai queue yang belakang, dia dah tak boleh dia stop lah. Okay. Next, untuk increment part. Nampak increment part? Nampak ini yang berbeza sikit dengan apa yang kita guna sebelum ni. Sebelum ni kita just I plus plus kan, ataupun kurungan ni I tambah 1 kan. Tetapi untuk queue, kita tambah juga modulus max queue size. Nampak? Ini perbezaan dengan for looping yang biasa. Dalam for looping yang biasa, kita akan buat sini I++ untuk menandakan increment. Kan, lepas I kosong, plus plus I jadi 1. Habis semua, I++ daripada 1 jadi 2, 3, 4, 5, and so on kan. Tetapi untuk queue kita menggunakan, kita tambah. Actually, I+1 ni sama. Kita tambah modulus max queue size. Okey, apa yang kamu faham berkenaan dengan modulus ni? Siapa boleh beritahu apa function modulus? Apabila kita guna modulus tu, apa value yang kita dapat? Faiz Nabil.
Boleh share dengan saya apa kamu faham berkenaan dengan function modulus apabila kita gunakan dalam coding? Yes, betul. Okey, dia return remainder. Okey. Ataupun baki, dia akan return baki. Function dia, proses dia sama macam kita divide lah kan. Tetapi divide dia akan return value division. Tapi untuk modulus dia akan return value baki bawah tu. Dia buat sekali saja tapi dia akan return yang bawah baki dia tu. Okey. Alright. Thank you Faiz. So apabila kita buat guna modulus dia akan return baki. Okey, modulus max size. Uh, tujuan dia, tujuan kita gunakan increment macam ni adalah untuk memastikan apabila kita increment tu dia akan ada dalam size maximum size untuk queue tersebut. Okey. Contohnya kita ada queue 10 kan, size dia 10, kita set 10 kan. Apabila increment kita nak pastikan increment ni dalam 10. Tak mau terlebih daripada 10. Okey, itu maksud dia. Itu function I equal to I plus 1 modulus by max Q size. Sebab apabila kita nak tambah incrementkan dia, kita nak make sure increment tu macam mana pun dia akan dalam 10. Okay. Cuba kamu try. Let's say kita dah 0 kan. Cuba kamu try. 0 Q front. Okay, let's say Q front is at 0. Okay, index 0. Okay, and then Q rear, let's say 10. Kita ada 10 kan. Cuba kamu perform operation ni. I equal to I plus 1. So, I plus 1 jadi 0. Kan? Tadi 0 plus 1. So, jadi 1. 1 divide by 10. Dapat berapa? Siapa dapat jawapan? Okay, I yang pertama ni equal to Q front. So, Q front, Q yang pertama adalah 0. 0, 1. 0. So, sini I akan jadi 0. 0 plus 1 akan jadi 1 kan? And then 1 modulus max Q size, dia akan return value apa? Cuba beritahu. Siapa boleh beritahu? Okay, 0, 1 kan? Tapi dia tak ambil 0, 1. Dia akan ambil 1 tu. Dia ambil baki. Okay. Dia akan ambil baki kalau kita guna kalkulator tu 0, 1 lah. Tapi kalau kita perform dalam manual kan, 1 divide by 10, dia akan return 1. So, dia akan jadi 1. Dia akan ambil yang ni lah. Jawapan Akmal ni, dia akan ambil 1 ni. Nampak? Dia akan ambil 1 ni. So, 1. 1. So, tadi I equal to 0 kan. Next, I equal to 1 lah. Betul tak? Tadi I equal to 0. So, saya dah buat operation apa semua dah. Dia check condition tu masih dipenuhi. Next to increment, equal to macam ni kan. Dia buat operation ni. So, sekarang ni I plus 1, 0. Plus 1, 1. 1 divide by max Q set 10. So, divide, dia ambil baki dia. Baki dia adalah 0.1. Tapi dia tak ambil 0 lah. Dia tak ambil 0 point. Dia ambil 1 tu. So, 1. So, sekarang ni I equal to 1. Kan, I equal to 1. So, maksudnya dia increment lah. Cuba kamu tambah lagi. Bila I dah 1, sini apa? Dia akan return apa? Bila I 1, I equal to 1 kan. So, dia dah habis buat operation ni. Next, untuk increment, dia akan return value apa pula? Anyone? Selain daripada Akmal. Siapa boleh jawab? Girl pula lah. Okay. Elisa Syamil. Apabila I equal to 1. Kan kita dah buat sekali. Tadi I 0. Lepas tu I dah jadi 1. So, bila kita buat yang operation increment tu, increment ni, dia akan return apa? Dia akan return value apa? Elisa Syamil, boleh share jawapan?
Alicia Syamil ada tak tu? Tu. Okey, that Clinton tu. Kan kita akan dapat 0 tu kalau guna calculator lah. Tapi kalau kita guna manual, bawah tu, baki bawah tu akan ada return 2 kan. So dia akan return 2. Okay, correct. So 2. So I akan jadi sekarang 2. Okay, I akan jadi 2. Kan nampak sama lah kan macam kita guna sebelum ni kan. Kan sama macam kita tambah, macam kita guna I equal to 0 kan. Tapi kenapa susah-susah guna modulus max Q ni? Okay, sekarang cuba kamu buat. Let's say kita dah sampai sekejap. Okay, let's say kan disebabkan kita ada size 10 kan. And then kita start from 0. Okay, 0. So next index yang terakhir adalah 9. Okay, sekarang ni cuba kamu try. I equal to 9, which is last kan. I equal to 9, which is last. So dia still less than 10. Okay, sekarang 9 plus 1, cuba kamu kira. Apa jawapan yang dia akan bagi bila kita buat operation ni? Value apa dia akan return? Kan? Sekarang let's say I sekarang turn yang last kali, which is 9. Sebab di index 9. Sebab kita ada 10 maximum, size kan. Size Q tu 10 dan kita start pada 0. So yang last kali adalah index 9. Okay, jadi apabila kita dah guna index 9, next increment macam mana? Yes, Faiz Nabil 0 kan. So kita akan dapat 0. Okay, 9 plus 1 akan jadi 10. 10 divided by 10, dia punya balance, dia punya remainder adalah 0. 0 means dia akan patah balik lah. Dia akan patah balik. I equal to 0. And then bila I is 11, dia jadi 1 balik. 12, 2 balik. 3 balik. Maksudnya dia akan berulang. Berulang. Nampak? Sebab tu kita menggunakan modulus max Q size supaya proses looping tu dia hanya berlaku dalam size maksimum Q tersebut. Kalau 10, index tu 10 lah. Kan? Guna habis, dia ulang balik. Masuk kosong balik. 1, 2, 3 balik. Bila habis sampai ke 9, ulang balik kosong balik. Sebab itu kita menggunakan modulus max Q size ni. Sebabnya Q ni adalah circular. Okay, dia berulang. Bila habis, masuk balik kosong. Habis, masuk balik kosong. Okay. Bila kita buat macam tu, dia akan menyelesaikan masalah yang ni. Nampak ni? This will be a problem after a while ni kan. Sebab apa? Sebab tadi kita enjak dia kan. Kita enjak dia sampai ke last kali. Last berapa? 7. Index 7 kan. Bila kita remove index 7 pun, next kita nak tambah belakang dah tak boleh kan. Macam mana? Sedangkan 0 ni and so on ni dah kosong, dah available kan. Tetapi kita hanya boleh insert from back. Jadi untuk menyelesaikan masalah ni, kita pun menggunakan increment yang ni lah. Increment yang ni. Nampak? Increment yang ni. Apabila kita guna increment yang ni, bila diulang balik, bila dah habis dah, yang last ni dah habis, dah kita buang dah. Kan? So proses next nak tambah dia akan masuk balik, dia akan patah balik ke 0. Mana patah balik 1, 2, 3 sampai penuh. And then kalau delete, nak ulang balik, dia masuk balik kosong. So that's why kita menggunakan konsep coding yang ni. Kita tak menggunakan I++. Okay, kalau I++ tu dia akan keep on increasing kan. Tambah kan. Sampai ada 9, tambah lagi 10, 11, 12. So dia dah out of bound. Dia dah luar daripada size yang kita tetapkan untuk Q tu. So dia tak boleh nak ulang kan. So maksudnya Q tu guna sekali je lah. Ini bila dah habis, kena buang kan. So tak mau, kita guna balik. So itu konsep circular. Untuk Q ni menggunakan konsep circular. Okay, macam mana you all? Boleh faham tak? Nampak tak? Ataupun nak saya ulang sekali lagi, kenapa kita menggunakan yang modulus tu? Kalau perlu ulang, beritahu saya ulang. Kalau
Tak ada respon, saya proceed. Okay, hopefully kamu faham lah ya. Konsep kita menggunakan modulus max Q size ni, okay, untuk menyelesaikan masalah Q ni, kan. Kalau kita Q dekat kanan-kanan sampai habis, kalau dah habis tak boleh nak add dah, add the back kan, insert from the back, the rear, tak boleh dah. So untuk mengoptimumkan penggunaan Q tu, kita make it go back to 0, 1, 2 and so on lah. Bila habis patah balik 0, 1, 2 and so on. So this we solve this problem lah. Okay. Alright, so that is how you trace for the increment. Okay. So itu baru condition dalam for looping. So apa yang dia buat adalah apabila dia buat masuk queue front, queue pertama kosong kan. So apa dia buat adalah list ni nama queue. Okay, list kosong dia akan set pada null. And then list tu adalah queue tu. Okay, queue front akan 0 lah, akan jadi kosong. Queue rear akan jadi max queue size minus 1. Sebabkan kita start from 0, so max queue size, let's say tadi 10 kan, 10 minus 1 jadi 9. So queue rear akan ada di index 9. And then untuk count akan 0 lah, sebab ini proses initialize. Proses initialize the first queue. So semua akan jadi kosong. Okay, kita hanya ada queue saja. Kita hanya ada data structure queue, tetapi tak ada data lagi, kosong lagi. So front pun 0, and then cuma index di queue front 0, manakala index di queue rear akan jadi 9. Okay, stand minus 1 example, so dia akan 9 lah. Count 0, masih kosong lagi. So next bila kita masuk the first value, baru kita akan incrementkan dia. Okay. Actually this text is explaining what I just explained before. Okay, text ni hanya explain balik konsep yang dalam for looping ni. Okay, so kalau kamu tak berapa nak faham ataupun ada yang missing, boleh cuba baca balik lah konsep ni. Okay, dia explain lah apa function modulus ni and so on. Okay. Okay, in a circular queue, when the index reach the end of the array, it wraps around to the beginning, creating a circular or cyclic behavior. So ini maksud circular queue. Function kita menggunakan ni, I plus 1 and then modulus max queue size. Sebab dia circular. Circular means bila hujung, dia connect balik dengan first. Itu dia membentuk circular lah, dia bulatan kan, the loop. Dia berulang-ulang. Itu konsep untuk queue. These expressions helps to manage the circular nature of the queue and ensure that the index always stays within the valid range of the queue's capacity. Okay, macam tadi kita buat, let's say maximum size 10. Kita tak buatlah sampai queue tu boleh masuk sampai 11-12 kan. Dia akan maintain sampai 10 saja. Memory allocation of the queue. Bila penuh 10, dah guna dah buang, patah balik kosong. Penuh lagi 10, guna buang, patah balik kosong and so on. Okay. Next, empty queue and full queue. Bila kita panggil kan, method is empty queue, apa dia buat? Return count equal to 0. Kalau kosong, count dia 0 kan, tak ada value kan. So dia akan return 0. And then manakala untuk public boolean is full queue, kalau nak check full queue, it will return max queue size. Dia akan return maximum queue size yang kita allocatekan untuk queue tersebut. Okay, macam tadi kalau dah penuh 10, dia akan return 10 lah. Okay, depend on the number of size that we allocate to the queue. Okay, kalau full, dia akan return the value of the size of the queue. Okay, actually coding ni adalah coding yang kita gunakan. Okay, kita just panggil initialize queue. Dalam ni adalah predefined coding. So cumanya kamu perlu tahulah, perlu fahamlah macam mana ianya berlaku. Okay, nanti bila dalam real coding, kita hanya panggil saja method ni. Okay, tak perlu implement coding dalam ni. Cuma kamu perlu tahulah macam mana ia berfungsi. Okay, let's say nanti dah ada masuk dalam test ke apa, ni minta kamu trace, kamu boleh jawab lah kan. Sama juga untuk is empty and is full queue. Kita hanya panggil je. Kita hanya guna, invoke method ni. Kita tak buat pun dalam ni.
Okay, kita panggil je. Check whether the queue is empty or whether the queue is full queue. Kita hanya panggil nama method ni saja. Okay. Yang ni just explanation lah on what this method actually do behind the scene. Okay. Di belakang tabir, dalam predefined method tu, apa yang dia buat. Inilah apa yang dia buat. Okay, next. Front. Front ni nak get front. Sorry, patutnya get front. Kita nak dapatkan value pertama. Okay, value front daripada queue tersebut. So, what we can do is public object front ataupun get front. Means kita nak get the first object, the first data from the queue. Okay. So, dia macam ni. Public object front throws queue under flow exception. Okay, kamu tengok ni exception. Maksudnya bila ada exception ni adalah kalau dia tak jumpa front tu, dia akan beritahu apa mesej yang dia akan beritahu. Queue under flow exception. Queue under flow exception ni adalah di mana queue tu tak ada data. Ataupun queue tu data dia sikit kurang. Kan? Tapi kamu fahamkan sebagai queue tu tak ada data lah. Okay. So dia akan check queue under flow exception untuk dapatkan front ni. Kalau dia tak dapat data, dia akan beritahu, oh, no data dalam queue tu. Macam mana dia tahu no data? Dia check dululah. If is empty queue. Dia check dulu. Kalau queue tu empty, apa dia buat adalah dia throw new queue under flow exception. Dia akan panggil method queue under flow exception. Dalam queue under flow exception ni adalah message dia akan cakap, oh, the queue has no data. Kan, the queue is empty, or so on. Okay. Else, kalau queue tu not empty, kalau queue tu not empty, apa dia buat adalah tadi kita ada data, queue list kan. Queue tu kita namakan sebagai list kan. This one list Let's say queue tu kita namakan sebagai list. So, kalau queue tu not empty, apa dia buat adalah the queue front. List queue front. Okay, dalam list tu queue front kan kita set mana ni? Queue front ni. Okay. Queue front ni di index 0 kan. Queue front di index 0. So, kita akan panggil. Kita panggil queue front tu, which is in index 0. Kita panggil list, kita store ke dalam temporary. Okay, object temporary. And then kita return temporary. So, kita return temporary. So, kita return value 1 lah. Okay, value front value. Okay, untuk dapatkan value at the front. So, dari secara ini, kita dah dapat dah value yang front. So, kita return lah. So, apabila kita panggil method front ni, dia akan return value front. Okay, sebab apa? Dia ambil di sini, list queue front. Nampak? Queue front. Queue front is 0. Kan tadi? Di index 0. So, data di index 0 tu, dia masukkan ke dalam temp ni, ataupun temporary. Bila masuk sini, kita return temp. So, whenever we call this method, dia akan return temp ni. Okay, temp ni pula adalah value di queue yang front, queue yang pertama. So, this is how we get the data from the front queue. The front method is responsible for retrieving the element at the front of the queue. It checks if the queue is empty before attempting to access the front. And if the queue is indeed not empty, it retrieves the element and return it. Kalau empty, dia akan throw queue under flow exception. Kalau not, dia akan return lah value yang front. If the queue is empty, it throw, okay, alright, to signal an error. Okay, that is front. What about back? Tadi get from front, now get from back. Okay, kamu ingat lah, ini get data tau. Kita bukannya NQ or DQ. Okay, let's say in case dalam queue tu ada data. Macam mana nak dapat get front? Okay, ini macam mana nak dapat get back? Proses NQ and DQ nanti kita akan explore lagi dalam lab. Okay, next untuk back. Get back. Kita nak dapatkan objek yang belakang. Nak dapatkan data untuk objek yang di belakang sekali. So, apa kita buat? Kita panggil public object back ataupun get back, samalah. Ini nama dia namakan sebagai back. Throws queue under flow exception. Sama juga dengan get front tadi. Untuk back pun dia akan throw under flow exception apabila queue tersebut empty. Okay, sebab kita nak dapatkan data daripada queue yang belakang. Queue di kedudukan belakang. So, kalau kosong, tak boleh lah kan. So, kalau empty, dia akan throw queue under flow exception.
If not empty. Kalau not empty, apa dia buat adalah dia dapatkan queue rear ni. Nampak queue rear. Queue rear ni kita set tadi. Masa initialize ni. Queue rear nampak. Queue rear ni kan. Kita set the location is at index max queue size -1. So kita akan dapat daripada yang last sekali lah. Let's say kita ada queue memory size dia adalah 10. So 10 tolak 1 -1 akan jadi 9. So di index 9. So data di dalam queue di index 9 akan jadi queue rear. Queue yang belakang sekali. Okay. So bila queue belakang sekali, so kita akan sama juga macam tadi, dia akan masukkan dalam temp and then dia akan return temp ni. So bila kita panggil method ni, dia akan return temp. Dalam temp ni ada data adalah untuk queue rear, queue yang di index terakhir. Okay. Oh, dia ada juga add and delete. Okay, kita tengok add and delete pula. Okay, tadi get data from front, get data from back. Sekarang kita nak add queue. Okay, kita nak tambah queue ke dalam queue tu kan. So kita boleh guna method ni, public void add queue ataupun end queue. Okay, tadi kita guna end queue kan. Add queue pun samalah. Add queue pun dia insert queue, end queue pun dia insert queue. Okay, and then ada pass parameter. Dalam passing parameter ni, nampak parameter ni, queue element ni akan dapat daripada user input lah. User akan input new data, dia akan pass ke sini. Okay. And then throws queue overflow exception. Berbeza dengan get front, get back tadi. Untuk add queue, dia akan check queue overflow exception. Maksudnya dia check adakah queue tu dah full ataupun tak. Okay, so dia check. If is full queue, dia check queue tu. Kalau list tadi kan, queue list tadi, kalau dah full, dia akan throw new queue overflow exception. Ataupun dia akan dalam queue overflow exception ni akan adalah message dekat the queue is full. So tak boleh nak add. Ada error. Tak boleh nak add sebab the queue is full. Okay. Else, if the queue is not full, kalau queue tu tak full, apa dia buat? Queue rear equal to queue rear plus 1 and then modular sign max queue size. Sama macam tadi. Ingat tak yang tadi for looping tadi kan? Increment dia akan ditambah ke belakang kan? Di increment tu dia akan tambah lah. Queue rear tadi, let's say kita ada 9 kan? Let's say tadi dalam queue rear tadi, di rear yang belakang sekali. Ingat lah, proses untuk add queue, kita insert at the back, kita tambah di belakang. So that's why kita guna queue rear. Queue yang belakang. So tadi let's say kita ada di belakang 9. Kan? So 9 dah penuh. So kita nak add lagi. Tapi queue tu tak empty. Maksudnya di depan tu dah dibuang lah. Kan? Tak empty. So index 0, 1, 2, 3, that's it. Dah dibuang. Tetapi data yang ada di index 9 masih ada. So kita nak buat macam mana? Queue rear plus 1. So queue rear tadi 9 tambah 1 jadi 10. 10 divide by 10 kan, maksimum 10 tadi kan. Contoh 10, dia punya value kosong. So queue rear yang baru akan jadi kosong. Okay, so di 9 dah penuh. Nak tambah tak boleh kan. Dia patah balik, dia ulang balik ke index 0. So di index 0 tu akan jadi yang belakang lah. The new queue rear. And then dia pun ni count lah, count plus ni untuk tambah. Dia pun tambah bilangan dah. New data has been NQ. Data baru dah ditambah. So dia pun tambah lah bilangan untuk kira bilangan count. And then dia set list queue rear. Okay, yang queue rear yang baru tadi, dia pun masukkan lah elemen dia, data dia yang dia dapat daripada queue element ni. So queue rear yang baru kita ada di index 0. Okay, so index 0 akan jadi belakang yang baru. And then data dia adalah queue element ni. Let's say dia letak elemen apa, dia tambah value lah kan, dia tambah 5 ke, value 5 di index 0. Itulah aturan dia. Okay. Untuk NQ kita menggunakan this coding. Okay, supaya proses tu dia akan more circular. Bila dah hujung, patah balik ke index yang pertama, which is 0 lah, index 0. Hujung, patah balik. Hujung, patah balik. Macam tu lah. So that's why kita buat coding ni, guna coding ni. Okay.
Delete queue. Delete queue pula, kita nak delete lah. Delete lah, kita nak delete daripada front kan. Kita nak delete daripada queue yang pertama kan. Queue yang pertama front. Berbeza dengan add queue. Add queue kita nak tambah di belakang. Okay, kalau dah penuh dia akan patah balik. Okay. Sekarang kita nak tambah nak delete queue. Bila nak delete queue kita akan delete yang depan, queue yang depan. So kita buat macam ni, public void delete queue ataupun dequeue terus queue under flow exception. Okay, untuk delete, untuk add kita check dia full ataupun tak. Untuk delete kita check sama ada dia kosong ataupun tak. So kita pun check is empty queue or not. Kalau empty dia akan throw queue under flow exception. Okay. So if not, apa dia buat? Dia count minus, dia tolak siap-siap, dia tolak dulu. Okay, so satu queue ni dah nak buang. So dia count, proses count tu dia tolak lah. Dia buang satu kan. And then apa dia buat? List queue front equal to null. Nampak? Queue front tadi dia set kepada null. So yang ada di index 0, let's say dia set kepada null, so kosong. Queue front ni value dia adalah null, no value. So daripada no value tu dia add pula. Dia buang lah. Dia dah buang kan. Daripada index 0 dia dah buang. Next dia kena set the new front. So queue front will be queue front plus 1 max queue size. Queue front akan jadi the new. Yang kosong tadi dah buang, index 0 dah buang, so queue front ni akan plus 1 and max queue size ni dia akan bergerak ke kanan. Kalau index 0, dia akan jadikan index 1 sebagai the new queue front. Okay. Kalau queue front ni index 1, dia buang, dia akan jadikan index 2 sebagai queue front yang baru. And so on lah. Itu proses untuk delete queue. Okay. Sampai sini. Any question? Terkeluar. Any question sampai this slide? Everyone clear? Okay, actually coding tu adalah predefined coding. Okay, cuma kamu perlu faham lah konsep macam mana dia berfungsi. Okay. Alright, so if no question, I proceed. Delete dah buat. Sekarang ada applications of queue. Okay, so apa kita boleh guna untuk queue ni adalah simulation. Technique in which one system models the behavior of another system used when it is too expensive or dangerous to experiment with real system. So kita boleh gunakan queue ni untuk simulate keadaan kan, buat simulation. So macam mana? Wind tunnels used to experiment with design of car bodies. Okay. Dalam wind tunnels boleh digunakan untuk menentukan design body kereta tu kan. So macam mana dia nak design. So part mana kita nak NQ, part mana kita nak DQ. Okay, so itu adalah wind tunnel lah. Okay. Ataupun flight simulator used to train airline pilots. Okay, and then also for computer simulations. Object being usually represented as data. Okay, so ini computer simulation ni apa yang kita gunakan lah, yang kamu gunakan sebagai computer science student. Kita buat Java coding kan, buat object oriented coding. Itu pun konsep kita boleh apply queue. So yang kita belajar queue ni kan. So queue ni akan jadi satu data structure yang kamu boleh implement untuk kamu punya group project. Okay, untuk group H saya dah explain. Untuk group G esok saya akan explain lah. Okay. Alright.